Semalam sebanyak 3,647 pasukan Task Force Operasi Pematuhan PDRM yang terdiri daripada 15,596 anggota telah melibatkan 66,391 pemeriksaan bagi memantau dan menguatkuasa pematuhan SOP di seluruh negara. Semalam, PDRM telah menahan 17 individu di atas kesalahan engkar SOP dan kesemuanya telah dikompaun. Kesalahan tersebut adalah aktiviti pusat hiburan 14, manakala tidak memakai pelitup muka 3 saja. Jadi saya nampak inilah merupakan individu yang paling rendah yang ditangkap, yang ditahan oleh polis, inilah yang paling rendah semalam, iaitu hanya 17 dan tidak memakai pelitup muka 3. Yang lain tidak ada, cuma aktiviti pusat hiburan saja yang tinggi jumlahnya masih lagi, iaitu 14. The rest sudah tidak ada.